Ini kita mulakan dengan saingan Liga Sepak Takraw STL 2020. Bomber Fighters mencipta sejarah dalam penyertaan sulung STL selepas menjuarai saingan Division 1 menewaskan pasukan berpengalaman Putrajaya Cyborg 2-0 di Stadium Titi Wangsa. Lebih manis, pasukan itu secara automatik layak ke saingan Division Premier musim depan dan kejohanan Piala Juara-Juara pada November. Putrajaya Cyborg walau bagaimanapun terlebih dahulu menemui rentak permainan pada babak pertama. Namun Bomber Fighters yang ketinggalan 11-6 pada satu ketika berjaya bangkit untuk memenangi set pertama 21-13. Memasuki set kedua, Bomber Fighters yang enggan kealpaan di set pertama berulang segera bangkit memenangi set kedua dengan keputusan 21-15. Kemenangan itu menebus kekecewaan Bomber Fighters yang tewas perlawanan pertama kumpulan B sebelum ini. Bomber Fighters membawa pulang wang tunai RM12,000 berserta Piala Kejohanan, manakala Putrajaya Cyborg selaku naib juara membawa pulang RM10,000. Hadiah kemenangan disampaikan Yang di-Pertua Negeri Melaka Tun Muhammad Ali Rostam, disaksikan Presiden Persatuan Sepak Takraw Malaysia PSM Datuk Seri Ahmad Ismail. Sementara itu, status